bagi penggemar cerita hantu ataupun kisah seram, mesti korang pernah mendengar, menonton dan juga membaca tentang kisah seram yang berlaku di dalam negara maupun di luar negara. Jadi, saya di sini akan menceritakan kepada anda tentang rumah hantu yang berlaku di Amerika Syarikat. Selamat menonton! Pernah tak korang terdengar tentang rumah hantu Madame Lalaurie? Rumah tua ini terletak di New Orleans. Masa korang tak tahu kan New Orleans kat mana? New Orleans tu terletak di Amerika Syarikat. Dikabarkan rumah ini dihuni oleh ratusan hantu yang amat mengerikan. Tapi adakah anda semua tahu kisah di sebalik rumah hantu yang mengerikan ini? Rumah hantu Madame Lalaurie ini paling banyak diminati, tidak kira sama ada penduduk setempat maupun tidak. Rumah Madame Lalaurie ini telah ada berabad-abad lamanya. Korang tahu tak, pada awalnya rumah yang didiami Madame Lalaurie itu tidak berhantu, tapi setelah didiami oleh Madame Lalaurie, disebabkan Madame Lalaurie inilah rumah itu menjadi berhantu. Jika difikirkan, mesti ada kisah tragis di sebalik rumah yang mengerikan itu kan? Jadi, Madame Lalaurie ini lahir dengan nama Mary Delphine McCarthy pada tahun 19 Mac 1787. Korang tahu tak, sebenarnya Lalaurie ini bukan berasal daripada nama dia yang betul. Sekejap lagi korang sendiri akan tahu dari mana asalnya nama Madame Lalaurie ini. Madame Lalaurie ataupun juga dikenali sebagai Delphine ini merupakan puteri kepada Louis Chevalier Barthélemy de McCarthy dan juga Mary Jane Larimer. Keluarga mereka merupakan keluarga bangsawan yang terkenal di Irlandia. Disebabkan oleh keluarga Madame Lalaurie ataupun dikenali sebagai Delphine ini merupakan keluarga yang bangsawan, semestinya mereka duduk dalam keadaan yang mencukupi dan juga harmonis. Dalam keluarga mereka tidak ada seorang pun yang bermasalah. Korang tahu tak, Madame Lalaurie ini telah berkahwin sebanyak 3 kali dan juga memiliki 5 orang anak. Suami pertama Delphine ataupun dikenali sebagai Madame Lalaurie ini merupakan seorang keturunan Spanyol. Nama suami dia ialah Don Ramon de Lopez y Angelo, iaitu seorang perwira tinggi Spanyol. Korang tak faham, Delphine dengan Madame Lalaurie orang yang sama. Seterusnya, disebabkan oleh suaminya seorang perwira tinggi Spanyol, jadi mereka berpindah ke Spanyol. Sudah tentu pada zaman dahulu korang pun boleh fikir semestinya tak ada pesawat, jadi perjalanan mereka memakan masa yang lama. Pasangan ini memiliki seorang puteri. Tanpa diduga, suami si Delphine ini meninggal dunia saat perjalanan daripada Havana ke Madrid. Korang tahu tak, setelah suami pertama si Delphine ini telah meninggal dunia, Delphine kahwin untuk kali yang kedua dengan seorang lelaki berketurunan Perancis. Lelaki itu bernama Jane Blanqui. Mereka telah kahwin pada tahun 1808 dan dikurniakan 4 orang anak. Jane Blanqui ini memberikan Delphine sebuah rumah. Setelah 8 tahun pernikahan, si Jane Blanqui ini meninggal dunia. Sedih kan? Kahwin, meninggal, kahwin, meninggal. Apabila suami pertama meninggal, suami kedua meninggal, kahwinlah lagi Delphine ini dengan suami yang ketiga. Yang ketiga yang terakhir. Jadi, suami yang ketiga ini bekerja sebagai seorang doktor di Perancis. Jadi, Madame Lalaurie ini mengambil nama Lalaurie daripada nama suaminya yang ketiga. Jadi, korang tahu kan daripada mana asalnya nama Lalaurie itu? Korang tahu tak bagaimana Madame Lalaurie dan suaminya Nicholas ini bertemu? Okey, pertemuan mereka apabila salah satu daripada anak Madame Lalaurie ini sakit. Jadi, doktor-doktor yang berada di New Orleans ini tak dapat membantu, tak dapat menyembuhkan anak Madame Lalaurie ini. Mereka pun mencadangkan doktor yang mungkin dapat membantu menyembuhkan anak Madame Lalaurie ini. Doktor itulah yang bernama Leonard Louis Nicholas Lalaurie. Maka, apabila si Nicholas merawat anak Madame Lalaurie merasa terpikat dengan si Nicholas. Tetapi, keluarga Nicholas di Perancis itu telah merasakan sesuatu yang tidak enak. Semestinya keluarga apabila sesuatu ini terjadi kepada ahli keluarga mereka, ada sesuatu yang tidak enak kan? Jadi, mereka meminta Nicholas untuk segera pulang ke Perancis. Tetapi, apakan daya, Delphine telah mengandung anak Nicholas. Apa yang mereka perlu buat? Semestinya kena kahwin. Jadi, kahwinlah mereka berdua pada tahun 1825. Pada tahun 1831 pula, Madame Lalaurie telah membeli sebuah rumah yang besar dan megah di 1140 Royal Street, French Quarter di New Orleans. Tetapi apakan daya, hubungan mereka tidak seharmonis keluarga-keluarga yang lain. Mereka sering bertengkar dan bergaduh sehingga menyebabkan jiran-jiran tetangga mereka turut mendengar pertengkaran mereka. Jadi, disebabkan tidak tahan, si Nicholas ini
keluar meninggalkan Madam Lalaurie dan anak-anaknya begitu saja. Akibat ditinggalkan suami begitu saja, Madam Lalaurie mungkin merasakan tekanan, sedih, terus menyebabkan Madam Lalaurie menjadi gila. Disebabkan ditinggalkan suami lah Madam Lalaurie menjadi gila. Faham? Madam Lalaurie kan seorang bangsawan. Semestinya dia ada pelayan atau boleh kita sebagai bibi di dalam rumah. Disebabkan Madam Lalaurie ini seorang bangsawan yang peramah, maka desas-desus yang mengatakan Madam Lalaurie ini menyiksa bibinya berlalu begitu saja. Nak tahu tak kenapa desas-desus itu berlalu begitu saja? Disebabkan oleh keluarga Madam Lalaurie ini keluarga yang bangsawan, jadi mereka sentiasa memberi bantuan kepada penduduk untuk menjalankan pembangunan. Korang tahu tak, desas-desus yang mengatakan Madam Lalaurie menyiksa bibik mereka kembali lagi apabila pada suatu hari Madam Lalaurie meminta bibik mereka untuk menyikat rambut Madam Lalaurie. Korang tahu kan, rambut panjang ke rambut pendek ke, mesti ada sesetengah bahagian yang kusut sedikit. Jadi secara tidak sengaja bibik Madam Lalaurie ini tertarik rambut Madam Lalaurie. Tanpa diduga, Madam Lalaurie mengamuk, marah. Apabila Madam Lalaurie mengamuk dan marah, lalu Madam Lalaurie itu mengejar bibik yang baru menyikat rambut dia. Jadi bibi itu berlari ke arah balkon, lalu tergelincir, piok, jatuh mati. Setelah daripada kejadian itu, polis datang untuk membuat pemeriksaan, tapi disebabkan golongan bangsawan, mereka tidak dikenakan hukuman penjara atau bergantung, malah mereka hanya dikenakan denda. Lalu Madam Lalaurie dibebaskan begitu saja. Korang pun tahu kan, golongan bangsawan macam mana mengadakan makan malam, pesta. Jadi setelah berbulan-bulan lamanya kejadian bibi yang jatuh balkon itu tenggelam, apabila ada yang mengatakan mungkin itu kejadian tidak disengajakan, lalu si Madam Lalaurie ini mengadakan jamuan di rumahnya. Dalam suasana yang hiruk-pikuk itu, tiba-tiba dapur Madam Lalaurie mengeluarkan api. Korang tahu tak, jarak antara dapur dengan ruangan jamuan Madam Lalaurie itu agak jauh. Jadi apabila api telah sampai ke ruangan jamuan tersebut, semestinya kebakaran besar telah berlaku. Dari suasana yang meriah hiruk-pikuk telah bertukar kepada suasana yang cemas. Semua para tetamu Madam Lalaurie telah melarikan diri dan meminta pertolongan. Akibat daripada kebakaran itu telah berlaku dengan besar, para petugas pemadam kebakaran telah menjalankan pemeriksaan ke rumah Madam Lalaurie. Alangkah terkejutnya petugas itu apabila menemukan satu ruang yang mempunyai pelayan-pelayan yang telah terikat. Akibat penemuan itu, petugas merasa curiga terhadap Madam Lalaurie lalu menyelongkar ruang-ruangan yang lain. Setelah petugas pemadam kebakaran itu menemukan pelayan terikat, dia meneruskan pencarian ke setiap ruang-ruang rumah Madam Lalaurie. Tidak lama kemudian, petugas pemadam kebakaran itu menemukan satu ruang yang terkunci. Tanpa melengahkan masa, mereka menendang pintu tersebut agar pintu tersebut terbuka. Setelah pintu tersebut terbuka, alangkah terkejutnya mereka apabila melihat banyak mayat-mayat yang bergelimpangan dalam keadaan yang mengerikan. Korang tahu tak keadaan mayat yang mengerikan itu macam mana? Ada yang dipotong kemaluan, dibelah perut, lalu usus dikeluarkan dan dililit di keliling pinggang. Bukan itu saja tahu, ada juga mayat yang dipotong tangan dan disambung pada mayat lain yang menyebabkan mayat tersebut menyerupai seekor ketam. Korang boleh bayangkan tak? Tangan mayat tersebut, tangan mayat lain, tangan mayat lain. Macam ketam saja, macam tu lah. Bukan itu saja tahu, ada juga mayat yang dah tak dapat dikenal pasti sebab kulit muka disiat, dikupas disiat macam tu. Lepas tu jari diiris-iris sehingga menyerupai ulat bulu. Korang tahu tak, dalam penemuan itu masih ada pelayan yang terselamat sebabkan dia dikurung di kandang anjing. Korang boleh bayangkan tak? Kandang anjing, rumah anjing besar mana, kena paksa masuk. Mungkin Madam Lalaurie yang tolak pelayan itu masuk. Habis semua tulang pelayan tersebut patah. Tidak lama kemudian daripada penemuan pelayan selamat itu, pelayan itu meninggal dunia, mungkin disebabkan dehidrasi. Setelah cerita tentang penemuan mayat-mayat dalam rumah Madam Lalaurie itu heboh sehingga sampai ke warga New Orleans, mereka merasa marah dan merasakan ini semestinya kerja Madam Lalaurie. Sebab dalam rumah Madam Lalaurie hanya Madam Lalaurie orang dewasa, anak-anak dia masih kecil. Tak mungkinlah budak kecil yang buat kerja macam ni kan. Disebabkan rasa marah tu, warga New Orleans mengepung rumah Madam Lalaurie. Tapi sayang, seribu kali sayang, Madam Lalaurie telah berjaya melarikan diri dan meninggalkan anak dia begitu saja. Semua orang tak tahu dia pergi mana. Setelah berlakunya kebakaran besar di rumah Madam Lalaurie itu, akhirnya rumah itu direnovasi dan
dijadikan rumah sewa kepada penduduk lain. Tetapi penyewa-penyewa yang menyewa rumah itu hanya sekejap sebab ada yang mengatakan penampakan hantu yang mengerikan dan juga sosok tubuh budak yang dirantai yang sering mengejar penghuni rumah tersebut. Siapa yang tahan duduk rumah berhantu? Semua tak nak kan? Sekejap pun tak nak, sama dengan orang lain. Bila rumah yang diduduk itu berhantu, dia tak nak sewa. Mungkin hantu pada dulu yang tidak tenteram akibat diperlakukan sekejap itu oleh medium lalaurie, kita tak tahu kan. Korang tahu tak, medium lalaurie ini dikatakan pembunuh berantai pertama di Amerika Syarikat sehingga korbannya mencapai 100 orang. Itu sahaja kisah seram rumah hantu medium lalaurie daripada saya. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like. Selamat tinggal.